KPM. Hello assalamualaikum dan selamat petang kepada anda semua yang sedang menyaksikan Sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wani Kerry. Seperti tadi anda yang dah bersama Wani untuk subjek pendidikan muzik dan sekarang ini kita nak berganjak ke bidang yang seterusnya iaitu subjek pertanian. Kalau nak tahu pertanian apa yang kita nak cuburi, kena tunggu sampai habis alright. Dan sekarang ini Wani ingin pesan seperti biasa Wani pesan berulang-ulang kali untuk sentiasa patuh kepada SOP. Kerana apa? Kes kita hari ini sudah mencecah sebanyak 12,528. Jadi, jadilah rakyat yang bertanggungjawab sama-sama memutuskan rantai COVID-19. Dan paling penting, jika tiada urusan yang perlu diuruskan, sila duduk di rumah. Okey? Dan hari ini, kita dah tahu subjek kita pertanian. Tapi kita mesti nak tahu guru kita guru lelaki ke guru perempuan kan? Jadi, jom kita saksikan dulu profil guru kita pada hari ini. pengalaman selama 19 tahun ya dalam mengajar subjek ini. Jadi jom kita bawa ke, ke studio bersama dengan kita Cikgu Zuhari. Assalamualaikum Cikgu, apa khabar? Baik, alhamdulillah. Ha Cikgu jauh datang dari Perak. Cikgu apa khabar, sihat ya? Sehat, alhamdulillah. alhamdulillah. <laughs> Okey dan ini merupakan kali pertama Wani ni bersama dengan Cikgu Zuhari dan selamat datang ke studio sukses. Jadi sebelum kita nak tanya Cikgu lebih lanjut apa yang ingin kita pelajari, sama-samalah Wani nak ajak Cikgu pergi ke meja si di sebelah sini untuk kita membuat sanitasi sebagai langkah pencegahan awal. Ya, pencegahan itu penting. Betul. Ya. Okey. Dan memandangkan ini kali pertama kita bersua, jadi kita akan kekal memakai pelitup muka selama rancangan ini berlangsung ya cikgu. Ya, okey. Okey, baik. Mungkin cikgu boleh kongsikan apa tajuk yang telah dipilih dalam uh, subjek pertanian hari ini. Hmm. Okey, uh, kita akan uh, belajar berkenaan dengan penternakan potri. Hmm. Apa, apa dia potri? Ah okay, kita nanti akan bertanya dengan pelajar apakah dia potri. Okey. Okay, supaya tapi untuk pengetahuan awal secara umumnya potri itu ialah sekumpulan ataupun sejenis burung. Uh -huh. ataupun ayam. Yang wow. kita ternak untuk apa? Nanti kita akan bertanya ber, ber, ber seterusnya dengan pelajar-pelajar kita. Uh -huh. Jadi sekarang ini kita tahu yang kita akan belajar mengenai haiwan. Ha, ah, satu satu topik yang agak menarik cikgu pilih hari ini ya cikgu. Okey, jadi sekarang ini kita nak berkenalan dululah dengan anak murid cikgu yang akan kita bawakan bersama ke studio dari SMK Kubu Gajah Perak dan kita ada sekolah model khas Redang Panjang Perak. Dua sekolah betul ini ya cikgu? Sekolah. Jadi jom kita bawakan mereka ke studio. Assalamualaikum, selamat sejahtera. Apa khabar semua? buka mic. Dah boleh buka mic dah tu. Ha, apa khabar semua? Hello. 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 Okey, jadi jom kita nak minta anda perkenalkan nama sekolah mana dan cita-cita anda. Kita nak mulakan dari Yasir. Silakan. Yasir. Okey, tak apa Yasir. <laughs> kita nak berganjak ke, ke seterusnya dahulu. Kita pergi ke Rahimi. Rahimi. Okey, nampaknya Rahimi pun ada masalah teknikal di situ. Ke Rahimi dah okey? Okey, okay, silakan Rahimi. Okey. Tak apa cikgu kita faham. Okey, Rahimi. Ya. Okey, sila perkenalkan nama, sekolah dan cita-cita anda. Assalamualaikum. Saya Muhammad Rahimi bin Rashidi. Dari SMK Kubu Gajah. Ingin bercita-cita sebagai seorang agrikultur. Wow, hebat. Okey, baik. Sudah sikit kita okay. nak tanya Mimi. Mimi ada tiga sekarang ni. Semuanya oh, adalah Mimi. Ya, itu hebatnya saya bawa pelajar ni. Okey, ni Mimi Ayu ni. Okey, Assalamualaikum. Nama saya Nur Mimi Ayu ni binti Mak Yusof dari SMK Kebu Gajah. Cita-cita saya ialah menjadi seorang pensyarah. Pensyarah. Wow, hebat-hebat. Dan seterusnya kita ada Siti Nur Syamimi Aina. Assalamualaikum. Saya Siti Nur Syarifa Aina binti Mazakuan. M sekolah dari SMK Kubu Gajah dan bercita-cita untuk menjadi seorang guru. Seorang guru seperti cikgu Zahuri kita. Okey dah serius kita ada Mimi Wafahida. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Mimi Wafahida binti Matak dari SMK Kubu Gajah dan bercita-cita ingin menjadi seorang chef. Seorang chef Wow, jauh bidang itu cikgu ya? Ya, mungkinlah chef <laughs> untuk uh, ternakan, uh, masakan ayam. Ah, ha, okey, hmm. Okey, okay. itu bagus. Dan akhir sekali kita ada Faiz. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Faiz bin Azri. Uh, dari SMK Bukajah dan cita-cita saya sebagai grafik designer. Wow, grafik designer. Hebat Faiz. Dan kita nak pergi kembali kepada Muhammad Yasir. Yasir, dah okey dah tu? Nah, okey dah. Okey, sila perkenalkan nama sekolah dan cita-cita anda. Ah, ha, nama saya Muhammad Asif Ahmad Zahuri. Eh uh, saya dari sekolah menengah khas Rendah Panjang. Pastu cita-cita saya nak jadi animator. Wow, animator. Okey, baik. Sama-sama kita doakan mereka dan kita dah berkenalan dengan semua anak murid cikgu hari ini. Dan sebelum kita nak teruskan dengan pembelajaran kita hari ini, Wani nak bagi mereka di rumah untuk bersedia dan anak murid cikgu di atas talian untuk bersedia untuk kelas hari ini. Jadi anda jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas ini dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Didik TV KPM Nama saya Muhammad Naim Al-Kaim Saya dari Singkir Gajah Saya suka sebab Boleh belajar pasal Pertanian ayam uh, Pertanian Boleh Buat eksperimen Pasal tanah Lepas tu ...benda ini boleh guna untuk aktiviti harian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya pelajar di Ketatan dari SMK Kubu Gajah... ...yang mengambil subjek pertanyaan. Dan saya mengambil subjek pertanyaan kerana... ...pada topik poetry kerana saya dapat membina... ...dan mengetahui bagaimana hendak membuat sebuah model burung puyuh... ...dan mengetahui apa fungsi saya berharap agar saya dapat menguasai subjek yang saya pelajari di tingkat tampak dan tingkat terima untuk saya bersedia menduduki peperiksaan SPM pada tahun 2021. Assalamualaikum, saya Nur Atila binti Muhammad Nur. Saya merupakan pelajar daripada SMK Kubu Gajah. Saya telah memilih subjek pertanian sebagai subjek tambahan. Terdapat satu Asa topik yang telah saya suka iaitu penternakan poultry. Hal ini kerana topik ini mudah untuk saya fahami. Oleh itu, saya dapat meningkatkan lagi pengetahuan saya tentang bagaimana untuk menternak haiwan dengan cara yang betul dan berkesan. Dede TV KPM jadi itulah yang kita dah dengarkan pandangan calon SPM mengenai subjek pertanian ini dan rata-rata mereka mengatakan bahawa subjek pertanian ini sangat menarik dan banyak fungsinya kepada kehidupan seharian kita. Jadi kita bertemu kembali dalam sukses SPM 2021 dan sekarang ini kita masih bersama dengan Cikgu Zahuri dan enam murid Cikgu hari ini. Jadi sebelum kita mulakan, Kak yang nak tanya kalau murid datang salian dah bersedia, sila tunjukkan thumbs up di depan kamera dan cakap sedia. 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 Ah, tu dia lebih dari sedia mereka cikgu. Okey, cikgu dah sedia cikgu? Insya-Allah sedia. Insya-Allah. Jadi jom kita mulakan sesi pembelajaran kita hari ini. Dipersilakan. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih kepada pengacara kita. Terima kasih juga kepada semua murid seluruh Malaysia yang akan mengambil SPM pada tahun ini. Okey, hari ini kita akan meneruskan PDPC kita berkenaan dengan subjek pertanian. Okey, uh, Okey, eh uh, ni apa yang warna nampak di sini? Hmm. Saya nampak ada seorang lelaki sedang menikmati keindahan alam, cikgu. Okey, sama seperti apa yang saya nampak? Okey. Okey, kita sama. Cuma ada satu lagi yang saya nampak. Saya nampak matlamatnya sudah jelas. Mhm. Uh -huh. Matlamat itu ke gunung. Tapi jalan untuk sampai sana nampaknya sangat mencabar. Betul. Okey, jadi kita kena belajar cara-cara untuk mengatasi cabaran itu supaya kita boleh sampai matlamat kita. Hmm nampak ada ha, cikgu dah bagi semangat untuk permulaan kita hari ini. <laughs> ya betul. Kita kena sentiasa bersemangat. Betul, setuju. Okey. Okey, para murid sekalian. Nampak tak apakah gambar ini sebenarnya menunjukkan apa? Haiwan ternakan. Sekumpulan haiwan ternakan. Haiwan ternakan. okey ada lembu, ada ayam dan seterusnya. Okey, cikgu nak uh, para murid semua kelaskan haiwan-haiwan ini kepada dua kumpulan. Burung dengan mamalia. Okey, sebelum tu okey, kamu fikir dulu sebelum jawab, fikir. Yang penting kamu fikir sebelum menjawab. Okey, dah banyak kali cikgu ingatkan, fikir sebelum menjawab. Fikir dulu kemudian baru bagi jawapan. Mhm. Okey lima saat untuk fikir. Okey, fikir dulu dan jawab okay. lepas lima saat. Okey, bagi jawapan. Uh, Muhammad Rahimi, Muhammad Rashidi, apa jawapan kamu? Uh, kumpulan peternakan uh, ternakan poti dan buka poti. <laughs> okey, okey, okay. okay. ada dua kumpulan. Okey, Nur Shamimi, Aina Zakwan. Okey, kumpulan yang macam mana kamu bagi? Kumpulan apa? Kumpulan haiwan apa? Sebut haiwannya. Pertama kumpulan haiwan apa? Haiwan lembu, kambing, kumpulan apa? Aina dengar tak? Mak Nur Samimi Aina Zakwan. Okey, Faiz. Okey. Burung dengan mamalia tu. Burung dengan mamalia. Okey, kita tengok ya. Mhm. Uh -huh. ah, okey. Okey, bagus. Ini setelah dikelaskan ya, cikgu? Ya, setelah dikelaskan kita nampak ada dua kumpulan, kumpulan pertama dan kumpulan uh -huh. kedua. Yeah. Ini ialah kumpulan burung dan ini adalah kumpulan bukan burung. Ya. Ha okey. Jadi apa kaitannya dengan subjek kita hari ini? Okey, sekarang ni kita masukkan kumpulan. Ini adalah kumpulan apa pelajar? Kumpulan. Kumpulan burung. Burung. Okey. Jadi kumpulan burung hmm. atau ayam ini secara umumnya kita sebut sebagai poultry. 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 Ha okey. Tajuk kita hari ini ialah pengeluaran poultry. Oh. Ha okey. Itu gambar cikgu ini, yang ini gambar ayam saya. cantik. Saya cikgu memang ke? ada belah ayam juga. Oh Cik, seronoknya cikgu. Ini. Ya ayam. Ayam di belakang rumah saya. <laughs> <laughs> okey. Jadi dalam uh, tajuk ini kita akan uh, ada sub tajuk yang lainnya iaitu sistem peternakan dan faktor pemilihan. Uh, kita akan belajar kenapa apakah sistem-sistem peternakan dan kenapa kita pilih sistem itu. Seterusnya kita akan kaji keperluan peternakan poultry secara komersial dan seterusnya kita akan mengkaji faktor-faktor yang menentukan uh, pemilihan sistem peternakan tersebut. Uh -huh. Okey, soalan dari apakah poultry? Poultry ialah sekumpulan burung. Betul tak? Nampak tadi burung apa contoh yang uh, cikgu tunjukkan? Ayam. Ayam. Burung puyuh. Burung puyuh dan itik. Dan itu semuanya adalah kumpulan burung. Kenapa kita ternak kumpulan burung itu? Untuk dapat apa? Untuk dapat sama ada dagingnya ataupun telur. telur. Betul tak? Telur. Ah, ha, Okey, dua tu Daging telur. ataupun telur. Dan apakah contoh haiwannya? Contohnya ialah ayam, puyuh, itik, ayam Belanda, burung merpati. Nah, ha, itu semua termasuk dalam kumpulan poultry. Hmm, poteri. okay. Faham tak murid-murid semua apa yang dimaksudkan potri? Faham. Ah, okay. Jangan ah. terkeliru. Ah, jangan ah, uh, silap faham potri itu kamu ah, uh, bagi contoh kambing pula. Okay. <laughs> okay. okay. sistem. Jadi kalau kita nak menternak potri, kita kena ada sistem. Betul. Sistem. Kalau tidak ada sistem, semua sis, uh, kehidupan manusia ini kena ada sistem. Mm -hmm. Ah, Okey. Jadi sistem penternakan putri ada tiga. Okey. Apa dia? Yang pertama, sistem penternakan secara intensif, yang kedua, penternakan separa intensif, uh -huh. dan yang ketiganya ialah sistem penternakan secara integrasi. Okey, okay. kita tengok satu persatu. Okey, para murid semua apa yang kamu boleh nampak daripada gambar ini? Gambar ini menunjukkan apa? Ayam. Ayam duduk ayam dalam ayam reban. Dalam ini reban. Okey, saya sebut satu nama. Ah, <laughs> uh, Nur uh, Mimi Ayuni Mama Yusof. Saya nampak ayam tu dia terkurung di dalam reban. Terkurung di dalam terkurung. reban. Okey. Okey, ah, uh, Faiz Muhammad Faiz Nasri. Ayam ini adakah ayam ni boleh keluar ikut suka dia aja? tak boleh. Ah tak boleh. Jadi eh. Okey, dia duduk di situ saja. Ayam-ayam ni semua kena berada di dalam sangkar. Okey. Mm -hmm. Jadi disebabkan ayam ini semua berada dalam sangkar, kita namakan dia sistem intensif. Apa maksudnya? Ah ternakan berada di dalam reban sepanjang masa. Ya. Ha, sepanjang masa ayam tu duduk situ saja. Tak hmm. boleh nak keluar. Baik. Okey. Okey, sistem penternakan Uh, intensif ini ada empat empat jenis. Yang pertamanya ialah sarap tebal. Sarap tebal. Sarap tebal. Ha, biasa kalau kita sebut sarap ini apa? Sampah. Hmm, ha, sampah rumput sarap. rampai. Ah ha, gitulah yang kita faham. Sarap ialah rumput rampai, sampah. Okay. Yeah. Tapi boleh digunakan untuk dalam penternakan. Yang keduanya ialah reban tertutup. Mm -hmm. Yang ketiganya ialah sangkar. Dan yang ke Empatnya ialah lantai tinggi. Lantai okay. tinggi. Lantai tinggi bermaksud kedudukan yang tinggi ke apa, Cikgu? Ya, yeah, dia punya lantai itu, uh, maknanya dia punya reban di atas, dia bertiang. Mm -hmm. ha, bertiang tinggi. Jadi, kenapa lantai tinggi? Supaya kita boleh masuk bawahnya untuk bersihkan. Okay. Ha, jadi kalau lantai itu rendah, kita terpaksa menerak pula. <laughs> Betul. <laughs> Okey, itu sebabnya baik, baik. kita boleh lantai tinggi. Okey. Okey. Sistem penternakan intensif ni contoh ya. Ayam mm -hmm. boleh nampak ayam tu duduk di uh, sarap, di bawah dia ada sarap. Mm -hmm. Dan reban tertutup. Okey. Yang ketiganya ialah sangkar. Sangkar dan yang keempatnya ialah lantai tinggi. Ya. Yeah. Okey. Okey, sistem penternakan intensif. Ciri-ciri dia apa? Keperluan disediakan. Keperluan makanan, pemberian minuman, semuanya diberi secara automatik. Hmm. Jadi, uh, semua itu sistem dah di set dah secara teknologi terkini. Hmm. Tak payah dah nak satu-satu kita kena pergi bagi hantar, orang bagi makan tak payah dah. Hmm. Ha, okey. Okey, kadar maksimum dalam reban itu, dalam seluas katakan ini saya bawa ni. Uh -huh. Itu yang cikgu bawa tu apa cikgu? Ya, ini. Ini saya nak menunjukkan keluasan 1 meter persegi. Kadang-kadang bila kita sebut 1 meter persegi, uh -huh. contoh dalam reban kawasan 1 meter persegi, 12 ekor ayam boleh berada di dalamnya. Okay. Ha, jadi kalau penternakan secara intensif, 12 ekor ayam maksimum. Uh -huh. Jadi dari kecil sampai dia besar inilah saiz keluasan yang boleh muat 12 ekor ayam 12 sahaja. 12 ekor. Ha okey. Baik, Ini baik. cerita dia. Kenapa saya bawa ini sebab kadang-kadang kita bersebut uh, satu meter, satu kali satu meter tak dapat nak gambarkan. Betul. Ah ha, okey. Okey, kita boleh? Semua akan... faham ya? Ini ukuran satu meter persegi. Ha ha so kalau macam kawan kata hmm. tadi jaga penjarakan sosial satu meter kita letak tu tengah-tengah gitu. -tengah. Ya, betul boleh juga digunakan. Okey ha, apa jangan duduk meter. jauh di situ ya. Ha, okay, kita jarak jauh sejauh-jauhnya jauh macam tu okey. Ha, okey <laughs> okay, baik okay. satu Terus idea bagus. So. Ya. Yeah. <laughs> dan seterusnya kawalan penyakit dan perosak itu dapat dikawal dengan lebih mudah kan? disebabkan mm -hmm. ayam kita ataupun ternakan kita itu berada dalam satu kawasan sama saja kita boleh Uh, dapat kesan penyakit itu dengan lebih cepat. Mhm. Mm ha okey. Jadi perosak pun kita boleh dapat kesan. Uh, contoh perosak apa dah? pelajar Para pelajar apa contoh perosak yang selalu merosakkan ternakan? Hmm, siapa boleh mengsi? Ha. Uh, Wa Mimi Wafa wadah. Wafa Wahida Muhtah. Ha Wafa Wahida. Kak Wang tak dengar lagi suara Wafa. Ha Wafa. Apakah contoh perosak yang selalu uh, mengancam ternakan ayam? Ah uh, musang. musang. Okey. Jadi disebabkan ah uh, ini orang pelajar-pelajar uh, ni semua duduk, duduk di kampung, jadi memang hmm. dia sudah biasa dengan contoh-contoh yang yeah. apa, merosakkan ternakan ini. Seronok Contohnya kan, musang. Ah uh, musang kan. Mm -mm. Jadi mu, disebabkan ayam itu semua berada di dalam sangkar, jadi musang tidak dapat untuk menangkap ayam. Jadi ayam yeah. itu selamat. Jadi sistem ini kita namakan sistem penternakan intensif. Okey. Wah pandailah. <laughs> kita punya Pengecara sudah pandai. Okey. Okey, seterusnya. Okey, murid sekalian. Okey, cuba tengok gambar ini. Apa yang kamu boleh nampak daripada gambar ini? Gambar ini menunjukkan apa? Okey, Muhammad Faiz. Reban. Faiz awak Faiz, reban ke? Faiz, Muhammad Faiz. Reban ni. Reban. reban. Okey, reban ini uh, ciri-cirinya apa? A uh, Syamimi Aina Zakwan. Apa ciri reban yang kamu nampak ni? Ada tak nampak di bahagian depan hmm. itu ada macam iglu tu? Hmm, bentuknya. ada tak? Nampak tak? Ada kan? Kemudian di bahagian belakang tu nampak ada satu ruang yang sepertinya untuk ayam itu bermalam? Hmm. Ada ya? Ah, ha, okay. Nampak. Jadi ada dua bahagian. Bahagian pertama ialah di bahagian luarnya itu seperti ayam itu boleh berkeliaran. Ya. Di bahagian belakang itu adalah satu ruang di mana untuk ayam tidur pada malam hari. Jadi apakah nama sistem penternakan ini? Namanya ialah sistem penternakan separa, separa intensif. Separa intensif. Ha, okay. Apakah dia punya tarifan? Merujuk kepada sistem peternakan yang mempunyai keluasan yang berpagar di sekeliling rebannya. Mm uh -huh. ha, okey, itu dia punya tarifan untuk sistem peternakan intensif. Okey. Maksudnya separa intensif cikgu ayam itu lebih bebas sedikitlah daripada intensif tadi ke macam mana? Dia boleh sama ada lebih sedikit bebas sedikit ataupun bebas banyak. Oh ya. Ah ha, dia bergantung kepada jenisnya. Mhm. Uh -huh. ah ha, okey, nanti kita tengok jenis yang macam mana dia lebih bebas banyak jenisnya macam mana dia bebas sedikit. Okay. Ha, tapi lebih bebas berbanding dengan penternakan intensif. Baik. <laughs> okey. Jadi sistem penternakan intensif terdiri daripada dua jenis. Yang pertama ialah reban mudah alih, yang yang keduanya ialah lepas bebas. Hmm. Ah ha, okey. ada idea idea tadi kan? Ada bebas sedikit dan bebas banyak itulah dia. Reban mudah alih bebas sedikit ya dan lepas bebas lepas bebas banyak bebas betul ha, tapi masih lagi berada di dalam uh, kawasan kawasan yang dibenarkan uh -huh. ha itu sebabnya dia punya tarifan kawasan yang berpagar dan dia ada reban di dalam kawasan berpagar Ya. Ah, okay. Okay, jadi itu dia dua jenis untuk sistem penterakan separa intensif. Dan kita ada lagi satu sistem kan Cikgu? Ya, betul. Okay, dan kita nak sambung satu lagi sistem itu selepas kita berehat seketika. Dan anda jangan ke mana-mana. Kita berjumpa selepas ini dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM. Bertemu kembali dalam sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri dalam subjek hari ini pertanian bersama dengan Cikgu Ahmad Zahuri dari SMK Kubu Gajah Perak dan enam murid dari dua sekolah yang berbeza bersama-sama dengan kita hari ini. Jadi kita nak sambung dengan sesi pembelajaran kita dengan mengetahui sistem yang ketiga. Tapi sekarang ini kita nak teruskan dengan penjelasan Cikgu untuk sistem peternakan separa intensif. Dipersilakan Cikgu. Okey, terima kasih. Okey, sebelum ni kita sudah tahu tentang sistem peternakan intensif dan separa intensif. Okey, sekarang kita sambung lagi. Sistem penternakan pertan separa intensif, apakah ciri-ciri dia? Okey, nisbah minimum untuk keluasan reban berpagar ialah 3 nisbah 7. Maknanya reban 3 dan 7 bahagian adalah untuk kawasan yang berpagar. Okay. itu dia punya ciri dia. Okey. Uh, ternakan berada pada waktu malam. Waktu malam berada di dalam urban ya. dan luar dia berada di luar band. Uh -huh. Okey. Jadi kalau uh, ayam berada di luar reban, adakah kita kena bagi makanan selalu? Okey, para pelajar semua. Kalau ayam itu berada di luar reban, adakah kita kena pergi, perlu bagi perlu bagi makan? Adakah selalu Perlukah? macam macam uh, intensif? Ah, Tidak. Main main. Tidak. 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 Sebab dia cari, cari makan sendiri. Okey, mencari makanan yang sendiri. sendiri. Okey, mm -hmm. bagus. Bagus Yasim. Ha, ah, okey. Kadar muatan maksimum untuk satu-satu reban ialah 18 ekor. Maknanya, ayam tu agak bersesak sesak lah, tapi dia hanya pada waktu malam sahaja. <laughs> pada waktu siang dia bebas. Ha. Yeah. Ya. Pada waktu malam tidur. Jadi sesak-sesak kat situ suruh tidur. Ah, tak tidur saja. Main -main. Jangan main-main game ke apa semua diam. Ah, ya. tak boleh main. Ah, okey. Okey, seterusnya. Sistem penternakan integrasi. Okey. Murid. Ah, Muhammad Faiz. Apa yang kamu nampak daripada gambar ini? Okey, nampak tak di atas ni apa? Oh. Di atas ni ada apa? Apa? Nampak tak? Apa tu Faiz? bah eh suara berbunyi bu, tapi bunyi tak ada atas ni apa tumbuhan tumbuhan okey okay, di bahagian bawah ini ialah ayam betul tak Tenakan. jadi maknanya Tenakan. ada ayam dan ada tumbuhan betul ya okey jadi kalau ada sistem peternakan yang ada haiwan dan ada tumbuhan kita namakan dia integrasi, integrasi. ha okey iaitu satu konsep yang menggabungkan kegiatan penternakan dengan pertanian ataupun pertanian penternakan dengan uh, ikan perikanan ah ha, perikanan oh, okay. ha itu dia punya konsep dia uh -huh. jadi kalau ada dua atau lebih kita namakan dia integrasi dua ha. atau lebih ha. konsepnya. Ha, kalau kita boleh buat lebih lagi bagus uh -huh. ha ada tak cadangan pelajar ada tak cadangan apa yang kita boleh buat lebih <laughs> Selain daripada ternakan dan ha. juga ayam. Yasir, sila jawab Yasir. Yasir ada idea? Ha, campur tiga sekali. Apa dia contohnya? Ha, campur tiga-tiga sekali macam mana? Apa contoh tiga-tiga ha, Ayam, ayam. Ha, ikan dengan tanaman. Ha, Itu satu idea yang ikan bagus. Ikan dan tanaman. Ha. Ada ikan, ada ayam dan juga ada tanaman. Ya. Yeah. Cikgu cuma ajar dua saja. Tanaman dan ikan. Mm -hmm. Ataupun tanaman dengan ayam. Tapi ini tampuk tiga-tiga sekali itu nanti kita akan fikirkan macam okay. mana caranya boleh tak Yasir bagi idea macam mana cara nak buat tak ah, tak, tak boleh, boleh. okey tak, tak apa tak itu tak satu tak idea tak kita tak akan kembang-kembangkan kembang, lagi idea itu yeah. tapi yang penting idea itu boleh di <laughs> okey sistem peternakan. cikgu ya yeah. siapa itu siapa dia a eten okey apa soalannya? Ha, kan tadi sistem tiga-tiga ni bagi ayam, ayam dia dekat-dekat. Uh -huh. So kalau kena penyakit dari bakteria macam mana? Okey. Oh, wow. okay. Okay. Kalau ayam tu dekat-dekat, itu pentingnya. Uh, kalau sistem tu sistem integrasi, kalau ayam tu dapat penyakit, kita sudah dapat kesan awal. Jadi apabila ayam tu dapat penyakit, kita boleh asingkan ayam tu. Hmm. Ha, asingkan ayam. Jadi dia tidak merebak kepada ayam-ayam yang lain. Tapi kalau sistem terlalu lepas bebas, dia agak sukar juga kita nak detek. Uh, kecuali kalau kita punya pengalaman yang banyaklah kita boleh dapat tahu ayam tu kemurungan ke, dia berak kapur ke, kita boleh dapat tahu dan kita juga boleh asingkan cepat wow. supaya dia tidak merebak. Hebat kalau ha. dapat tahu dengan tengok aja cikgu. Boleh. Uh, saya ternak ayam memang dah lama saya tahu. Baru-baru ni ayam saya terlentuk kepala dia. Oh. Ha. itu kemungkinan kena sampar. Oh, ah. cikgu, cikgu dah profesional dah tu. Dah tahu-tahu ternak <laughs> ya, ayam. Ya, okey, insya-Allah. Terima kasih. Okey, bagus soalan tu. Okey, jadi sistem penternakan poultry daripada dua. Satu, ternakan ayam atau puyuh dengan ikan. Boleh nampak di sini ada ayam dan ada kolam di bawahnya. Hmm. Jadi, yang ini ayam dan juga ada tanaman di atasnya. Ha, di belakangnya tu ada tanaman. Ya. Okey. Dua jenis sistem peternakan integrasi. Mm -hmm. Okey, apa dia punya ciri-ciri dia? Okey. Nampak ada ayam di bahagian atas. Ada ikan di bahagian bawah. Betul Tuih tak? Okey. Boleh tak uh, Meme Ayuni, Muhammad Yusof, bagi satu pandangan, apakah kebaikannya? Ada ayam di atas, ikan di bahagian bawah. Boleh tak? Boleh fikir. Kebaikan dia, ayam di atas, ikan di bawah. Kita akan mendapat dua hasil. Hasil yang pertama daripada ayam, uh, daging dan juga telur. Kalau daripada ikan, kita boleh buat bekalan makanan. Pembekal makanan. Ha Okey. Hmm. Jadi kita dapat dua hasil. Sekali kita buat kerja, dapat dua. Wah, ha, betul. Okey, selain daripada itu, agak-agak ada tak sisa-sisa makanan yang jatuh bawah? Okey. Uh, Aina Aina, Syamimi Aina pula Ada tak agak-agak makanan yang jatuh ke bawah Syamimi Aina uh, ada. ada Jadi apa kebaikannya bila ada sisa makanan yang jatuh uh, Boleh jadikan uh, bahan organik Bahan organik Sisa makanan hmm. Makanan yang dimakan oleh ayam tu ada yang jatuh uh -huh. Jadi bila jatuh dalam air Apa jadi pada makanan itu uh, Siapa pula uh, yang adalah nak adalah makan Ada tak agak-agak boleh jadikan makanan kepada ikan-ikan boleh. Ha, boleh. Jadi Aha. makanan itu jadi makanan kepada ikan-ikan. Ya, ha, berkongsi okay. itu amalan mulia. Ya, betul. Berkongsi. Kadang-kadang ayam ini dia punya ciri dia, dia suka mencakap. Hmm. Mencakap-cakap makanan. Jadi makanan itu jatuh, jadi tak lemam bazir. Ya, bagi dekat ya. ikan. Okey. Sistem ini merupakan satu kitaran antara ternakan dan tanaman. Iaitu ternakan memanfaatkan kotoran ternakan sebagai bahan organik. Ha, untuk tanaman ataupun ikan. Jadi ayam ini melakukan proses penyah tinjaan. Uh -huh. Jadi tinja haiwan itu sama ada digunakan oleh uh, ikan ataupun digunakan oleh tumbuhan. Ya. Yeah. Ha okey. Antara empat hasil utama sistem penternakan integrasi ialah sumber makanan. Okey, jadi sistem integrasi ada empat hasilnya. Yang pertama ialah sumber makanan, yang keduanya ialah Uh, membekalkan uh, makanan sama ada ikan ataupun daging. Mm -hmm. Yang kedua, yang ketiganya ialah biogas dan yang keempatnya ialah baja organik. Hmm. Okey, apa dia biogas? Apa dia baja organik? Okey, apa maksud bahan organik ataupun baja mm. organik? Okey, Muhammad Yasir, apa yang kamu faham berkenaan dengan bahan organik? Okey, cuba Yasir Ha, dia bahan semula jadi. Bahan semula jadi. Bahan semula jadi yang berasal daripada contohnya apa? Hmm. Apa contoh haiwan eh, apa ha, contoh? Ayam. Ya? Ayam. Ayam itu ialah sejenis benda tidak, benda hidup. Jadi hmm. bahan organik ialah bahan yang berasal secara semula jadi yang berasal daripada benda hidup. Ya. Kalau benda itu bukan hidup kita tak sebut bahan organik. Mhm. Ha okay. Batu bukan bahan organik. Ah, alright. Uh, biogas. Okey, kita tahu bahawa tinja haiwan ini dia akan mengeluarkan sejenis gas. Gas. Ya. Yeah. Gas itu kalau kita boleh kumpulkan, kita boleh salurkan masuk ke rumah kita. Dan boleh digunakan untuk memasak. Ha, hmm. ah, Okey. Dan seterusnya, sistem peternakan integrasi antara ternakan dengan ikan dan antara ayam dengan tanaman. Jadi ciri-cirinya inilah sama ada kita nak buat antara ayam dengan ikan ataupun antara ayam dengan ternakan. Jadi disebabkan kita hanya uh, kita belajar tentang poultry, jadi kita sebut ayam jelah. Mm -hmm. Tapi kalau kita secara umumnya kita sebut haiwan, kita juga boleh ternak lembu, kambing di ladang kelapa sawit. Itu pun yeah. juga adalah integrasi. Ha okay. jadi disebabkan cerita poultry kita cerita ayam sahaja. Baik. Okey. Uh, jadi ayam-ayam ni kita nampak dia bebas tak? Ayam ni bebas dah para murid semua bebas betul tak bebas boleh tak kalau kita ternak puyuh secara integrasi puyuh boleh ke tak tak boleh sebab apa boleh. tak boleh puyuh boleh. Sebab, tak boleh? boleh sebab apa tak boleh sebab apa tak boleh cuba Wafa Wahidah bagi tahu ah ha, Wafa sebab apa puyuh tak boleh secara integrasi secara umumnya kita tak buatlah puyuh secara integrasi uh -huh. Kalau kita tengok di sekolah tu puyuh kita buat macam mana? Dalam reban. Dalam reban. Kalau kita lepaskan apa jadi? Pernah tak kamu bekerja-kerja menangkap puyuh? Ha, itulah sebabnya kenapa kita tak buat secara integrasi. Okey. Ya. Perbezaan sistem peternakan separa intensif, sistem peternakan intensif dan sistem peternakan integrasi untuk peternakan. Ini adalah perbezaan-perbezaan dia. Okey, sistem integrasi keluasan dia adalah lebih luas. Mm -hmm. Okey, eh, secara intensif sederhana dan intensif adalah lebih kecil. Okey, yeah. uh, sistem pengurusan integrasi lebih sederhana senang uh, kita lepas saja. Uh, Okey, para intensif juga sederhana senang mm -hmm. lepas bebas dan intensif ni yang agak masalah sikit dia kena ada ilmu lebih sebab dia lebih sistematik dan lebih berteknologi. Betul dan konsep perumahan dan kebentuk dia. Okey. Integrasi kita buat bangsal pun boleh. Ha, okey. Uh, sederhana saja. Separa intensif reka bentuk reban lebih ringkas. Dia bergantung kepada kreativiti penternak. Mm -hmm. Ha. Kalau kita tengok reban mudah alih tu macam-macam bentuk ada. Okey, intensif dia lebih rumit. Dia kena ada sistem pemanasan, ada sistem cahaya, ada sistem ah uh, okey dan kepadatan ternakan dia kalau integrasi sedikit mengikut keluasan reban. Mm -hmm. Kalau kita nak banyak kita besarkan reban. Okey, separa intensif banyak ternakan boleh diternak dan intensif dia sedikit. Okey, jadi macam cikgu kata cikgu ada menternak ayam kan? Yeah, betul. Sistem penternakan apa yang cikgu gunakan? <laughs> Sebab saya ni tak ada masa banyak sangat, saya kaedah okay, lepas bebas. Lepas bebas. Oh. <laughs> Jadi okay. sisa makanan yang ada kat rumah pun saya bagi dia makan. Ha okey, sebagai Baik. tambahan apa yang dicari di luar. Ha mm -mm. okey. Dan ayam saya itu memang asli insya-Allah. Wow. Hebatlah cikgu ni. <laughs> okey, penternakan ayam kampung. Sistem apa yang sesuai untuk sistem ayam kampung? Okey. Sistem yang sesuai ialah sistem lepas uh, sistem separa intensif. Sebab apa separa intensif? Sebab Ayam itu secara semula jadi, sifat semula jadi, dia memang suka mencari makanan sendiri. Betul. Dan yang keduanya, ayam kampung ini ketahanan badan dia tinggi. Berbanding hmm. dengan ayam di dalam uh, keban itu. Uh, ayam secara intensif. Okay. Kebaikan dan kelemahan sistem penternakan. Okay. Separa intensif. Ini merujuk kepada ternakan ayam kampung. Ya. Yeah. Uh, sistem pertenakan separa intensif, apakah kebaikan dia? Reka bentuk beban, beban uh, reban lebih luas. Ayam dibiarkan bebas. Uh, boleh cari makanan sendiri. Keluar pagi, balik malam. Ayam mencari makanan tambahan sendiri. Kos penyelenggaraan lebih murah. Mm -hmm. Dan kurang pengawasan. Okay. Kita tak payah nak tengok dia selalu. Dan kelemahannya. kadar produktiviti rendah biasalah ayam yang kita lepas bebas ni kita hanya bergantung kepada separuhnya bergantung kepada nasib kehilangan ayam oleh pemangsa tinggi ha biasalah ke rumah saya pun ada biawak ada monyet ha biasa ya. menjadi mangsanya okey ayam menjadi liar dan tidak masuk ke dalam reban itu satu fakta yang tidak dapat dinafikan mm uh -huh. dan ayam bertelur dan melentaskan anak secara tidak terkawal betul <laughs> ini juga satu masalah kan ya okey Sistem peternak penternakan intensif apa kebaikannya? Okey. Uh, bentuk reban lebih luas, kadar produktiviti lebih baik, ya. Biasanya bila kita jaga dengan baik ayam tu jadi produktiviti dia lebih tinggilah. Ayam cepat membesar. Okey, kurang kema kadar kematian kurang. Okey, ayam lebih senang diurus. Memang senang. Tekan satu button saja makanan jalan sendiri. Mm -hmm. okey. Kehilangan ayam tidak terjadi kerana sepanjang masa duduk situ aja. Dia tak ada bergerak ke mana-mana. Alright. Ya. Yeah. Kelemahan. Jumlah ayam terhad dalam satu reban kecil ataupun sangkar iaitu seekor jantan bersamaan dengan enam ekor ayam tina. Okay, ini untuk ayam kampung. Kos peralatan dan penyelenggaraan lebih tinggi dan kos pemberian makanan juga tinggi sebab kita kena bagi makan selalu. Sebab ya. dia tak, tak keluar ke mana-mana. Sistematik kan, cikgu? Ya, betul. Systematik. Jadi, semua kena ikut apa orang kata ni, susunan jadual mereka. Ya, betul. Ha, betul. Okey. Dia akan bagi masa tu, katakan kita bagi makan tu pukul 2 pagi. Eh, ya, pukul 2 pagi pula. Pukul hmm. 8 pagi, mesti pukul 8 pagi setiap hari. Ya. Ha, Okey. Okey, soalan latihan. Kita dah sempat latihan. Ha, right. Ini soalan bahagian pertama. Uh -huh. Latihan bahagian pertama. Eh. Baik. Ha, Okey. Okey. Uh, okey, saya minta para pelajar tengok soalan. okey, kemudian ambil masa lebih kurang 20 saat untuk fikir apakah jawapannya. Okey. Cikgu bagi 20 saat, mungkin ada yang dah ada jawapan di dalam kepala anda. Okey, uh, siapa boleh bagi jawapan? Okey, kita minta seorang untuk bagi. Okey, uh, no Syamimi, Aina Muhammad Zakwan. Kita minta Syamimi untuk beri jawapan untuk ketiga-tiga sekali ya, Cikgu? Ya, tiga-tiga sekali. Silakan Syamimi. Okey, yang pertama... Uh, Okey, yang pertama pertanakan sekali, pertanakan kamu Supara kena baca soalan betul-betul. Syamimi, baca soalan betul-betul dulu. Kamu dah baru bagi jawapan. Uh, Okey, saya. saya. Okay, yang pertama, gambar di bawah menunjukkan tiga sistem pertanakan porcik. Nyatakan sistem pertanakan itu. Yang pertama, sistem pertenakan separa intensif. Uh -huh. Yang kedua, sistem pertenakan intensif. Yang ketiga, sistem pertenakan integrasi. Okey, saya Mimi. Uh -huh. Saya nak tanya kamu. Kenapa kamu bagi jawapan ini ialah sistem pertenakan separa intensif? Apa ciri-ciri yang menyatakan kerana, ini adalah pertenakan? Kerana, kerana ternakan dilepaskan pada waktu siang dan pada malam aa, dia dikurungkan semula. Okey, itu yang pengetahuan yang kita ada. Tapi kalau kita tengok gambar di sini, dia ada kawasan yang berpagar di sekeliling dia. Itu cirinya ya, yang menyatakan kita memilih jawapan itu. Okey, ya. contohnya ini, Mimi. Kenapa kamu pilih ini sebagai sistem peternakan integrasi? Apa cirinya? Hmm. Kerana gabungan antara perikanan okay, dan pertenakan. Okey, bagus. Okey, okay. ada ikan di bahagian bawah dan ada ternakan di bahagian atas. Okay, Jadi, itu. jawapan Syamimi betul tak betul. semua, Cikgu? Betul. Semuanya betul. Semuanya betul. Okey, bagus Syamimi. Alright kita dah buat satu soalan bersama dengan anak murid Cikgu. Dan sekarang okay, Cikgu kita seterusnya. nak berehat seketika. Dan kita nak sambung dengan soalan seterusnya selepas ini dalam Sukses SVM 2021. Jangan ke mana-mana. Dide TV KPM Dide TV KPM Bertemu kembali dalam sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri dalam subjek kita petang ini. Pertanian bersama dengan Cikgu Ahmad Zahuri dan juga enam anak murid Cikgu bersama dengan kita hari ini. Jadi jom Cikgu kita nak sama menjawab soalan yang seterusnya. Dipersilakan. Okey, terima kasih. Okey, seterusnya kita akan sambung dengan soalan yang kedua. Alright, tengok soalan yang kedua ni para murid semua. Soalan kedua. Okey, jadual di bawah menunjukkan penyataan berkaitan jenis pentenakan potri secara intensif. Okey di sini kamu kena gariskan secara intensif. Tu kata kunci dia. Ha kata kuncinya ini penting ni. Okey eh. Nyatakan jenis. Ini nyatakan sahaja. Bila nyatakan kita cuma nyatakan sahaja, tidak mm -hmm. perlu huraian. Okey, penerangan reka bentuk bertingkat, tingkat-tingkat bersekat tanpa sekatan. Jadi apakah jawapannya yang sesuai untuk penerangan itu? Mm -hmm. ha, okey. Ha, siapa nak jawab soalan yang atas ni? Soalan pertama. Soalan siapa pertama. nak cuba? Rahimi Rahimi boleh? Boleh ya. Okey, jawapannya terus. Apa? Ah uh, sangkar. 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 Ah, okey, jawapannya ialah sangkar. Okey. Betul. Kemudian lantai 1.8 meter. Nampaknya dia tinggi. Okey, jadi apakah jawapan yang paling sesuai untuk ini? Okey, Faiz. Cuba Faiz. Faiz. Ah. Muhammad Faiz Nazri. Lantai tinggi. Lantai tinggi. okey. Aha, Setelur situ senya. dah ada keyword lantai. Ha, ni, lantai cik. tu memang ada. 1.8 meter. Tinggi dah pun. Okey, ditutupi oleh sarap. Ini pun juga adalah satu contoh jawapan yang kita boleh terima, uh, boleh gunakan. Okey, hmm. apa dia punya sistemnya ni? Jenis apa? Sarap? Eh. Sarap? Muhammad Yasir. Sarap Yasir. apa ni? Jawapan untuk ni. Uh, ni sarap tebal. Sarap tebal. Okey, bagus. Okay. Dan last sekali. Menggunakan teknologi terkini pengurusan secara otomatik. Jadi jawapannya ialah Syamimi Aina. Reban tertutup. Reban tertutup. Reban tertutup. Okey, oh, bagus. Okey, bagus semua. Okay. Soalan seterusnya. Okey, Rajah menunjukkan sistem peternakan puteri yang disediakan diusahakan oleh Cik Puan Wani bersama ahli keluarganya. Hmm. Nyatakan jenis sistem peternakan pada Rajah serta dengan alasannya. Okey, pertama kamu kena ...konsentrasi kepada rajah ini. Rajah ini menunjukkan ayam di dalam sangkar. Betul tak? Mm -hmm. Jadi kalau dalam ayam sangkar, kita kena fikir dah, kepala otak kita dah. Kita kena fikir dalam kepala dah. Dalam sangkar ini, apakah sistemnya? Okey. Yeah. Nyatakan jenis sistemnya. Ha. Siapa, Siapa, boleh bagi Mimi jawapan? Ayu ni. Ayu ni. Mimi Ayu ni Muhammad Yusof. Okey, jenis sistem. Nyatakan jenis sistem penternakan dalam rajah beserta alasan. Sistem penternakan intensif. Sistem penternakan intensif satu markah. Alasannya? Alasannya? Alamak, sorry. Alasannya? Kerana kerana ayam penelur berada di dalam sangkar sepanjang masa. Ah, oh, okey. Sebab ayam telur ni duduk situ saja sepanjang masa. Ya. Okey, nyatakan dua sistem penternakan selain daripada di atas selain daripada penternakan intensif. Kita tahu ada tiga. ya. Eh? Dua satu sudah dinyatakan. Apakah dua lagi? Dua lagi. Siapa nak jawab? Siapa nak jawab? Wafa Wahida belum jawab lagi. Wafah Wahida, Mukhtar, silakan. Mhm. Uh, nyatakan dua sistem penternakan protein selain daripada DA. Satu sistem penternakan separa intensif, yang kedua sistem penternakan integrasi. Ya, okey, hmm. bagus. Terima kasih. Okey. Okey, last sekali. Jadual di bawah menunjukkan kelebihan dan kelemahan menggunakan sistem penternakan bagi jawapan pada A, lengkapkan jadual. Okey, ini jawapan ni kita bincang sama-sama. Mhm. -sama. Okey. Uh, jawapan di A tadi ialah apa? Intensif, betul tak? Sistem penternakan intensif. Jadi kita kena bincang dia punya kelebihan dan kelemahan dia. Ya. Yeah. Okey, jangan kamu jawab yang lain pula. Separa intensif <laughs> ataupun integrasi mesti merujuk kepada jawapan A. A. Okey, kelebihan dia. Intensif. Kadar produktiviti lebih tinggi, betul tak? Betul. Ayam lebih senang diurus sebab dia berduduk duduk dalam sangkar. Kehilangan ayam tidak terjadi kerana sepanjang masa berada di dalam reban. Mm -hmm. Okey, dia punya kelemahan. Jumlah ayam terhad. Uh, sangka kecil dia terhad je tak boleh masuk banyak-banyak. Kos peralatan penyelenggaraan tinggi. Dan kos pemberian makanan juga tinggi. Ha okay. ini kebaikan, kelebihan dan juga kelemahannya. Enam markah. Ha, enam markah di situ. Okey. Okey. Tengok soalan ini. Okey, Muhammad Yasir. Sila bagi jawapan. Ya, sir. silakan jawab. Okey, berdasarkan gambar foto, gambar uh, foto yang telah sistem. Sistemnya apa? Nyatakan sistem yang digunakan. Yang ini sistem integrasi. sebab apa ini sistem integrasi? Yang penting itu kenapa ya? Uh, kenapa sebab dipilih? dia ada uh, tanaman Okay. ada ada tanaman ada ternakan. mana ada tanaman di sini? Ada duanya adalah ternakan <laughs> tapi ternakannya apa? Ayam dan eh, ya. ikan. Ikan keli. Ya, okay. Itu ikannya sen. <laughs> ikan. ikan. Okey. Jadi betul lah jawapan dia integrasi. Okey. Ah okay. okay. Jadi selain daripada ayam dengan uh, ikan kita boleh guna ternakan ayam dan juga ...tanaman. Okay. Okay, baik Cikgu, nampaknya kita dah sampai ke soalan yang terakhir... ...dan banyak soalan yang kita dah buat bersama-sama dengan Cikgu... ...kita hari ini. Jadi mungkin Cikgu boleh kongsikan rumusan yang terakhir... ...dan kata-kata terakhir Cikgu untuk anak murid yang sedang... menyaksikan sekarang. Okey, uh, jadi secara rumusannya kita dapati bahawa sistem... peternakan poultry ini uh, terdiri daripada tiga sistem. Yang pertama ialah sistem integrasi, sistem uh, separa intensif... Dan juga sistem intensif. Dan kita pilih sistem itu berdasarkan apakah jenis ternakan yang kita nak uh, ternak. Okay. okay, kita kena pilih sistem yang sesuai. Kalau kita nak pilih anak ternak ayam penelur, apakah sistem yang kita nak guna? Kalau kita okay. nak pilih, uh, ternak ayam daging, apakah sistemnya? Jadi sistem itu bergantung kepada jenis ternakan yang kita nak terna. Mm -hmm. okay. Jadi kepada semua pelajar yang akan mengambil SPM tahun 2021, didoakan semoga berjaya semuanya. Uh, dan saya yakin dan percaya kamu semua boleh. Hebat InsyaAllah. Sama-sama kita doakan mereka semua ya cikgu. Jadi Wani ucapkan terima kasih sekali lagi kepada cikgu Ahmad Zahuri Dahalan. Dari SMK Kubu Gajah Perak. Dan enam murid iaitu. Muhammad Yasir, Muhammad Rahimi, Nur Mimi Ayuni, Siti Nursya Mimi Aina, Mimi Wafa Wahida dan juga Muhammad Faiz. Kak Wani doakan all the best. Semoga berjaya mencapai markah yang cemerlang dalam subjek ini. Dan buatlah guru anda bangga dan ibu bapa anda bangga dengan keputusan anda. Jadi sekian saja untuk pembelajaran kita hari ini hari ini dalam subjek pertanian. Kita jumpa lagi pada masa akan datang hanya dalam sukses SVN 2021 dari saya, Wani Kerry. Bye-bye. Assalamualaikum. Didik TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Puan Rogaya binti Ibrahim, penolong kanan pentadbiran SMK Kubu Gajah Selama Perak ingin mengucapkan selamat menempuh pelbagai ujian dan cabaran dalam pembelajaran biarpun secara maya kepada calon-calon SPM 2021 khususnya murid yang akan mengambil mata pelajaran pertanian. Harapan saya semoga semua murid cuba memanfaatkan rakaman video telah disediakan oleh guru-guru yang berpengalaman dan sememangnya telatih dalam mata pelajaran ini. Semoga anda semua berjaya dengan cemerlang ingatlah kata-kata Sayyidina Ali. Orang-orang yang berdoa tanpa amal, sama halnya seperti pemanah tanpa busur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Yang Syarkawi bin Syaharum, Pengetua SMK Kubu Gajah Selama Perak, ingin mengucapkan selamat belajar kepada semua pelajar, terutama pelajar-pelajar yang akan mengambil mata pelajaran pertanian. Harapan saya, dengan menonton rakaman video mata pelajaran pertanian ini dapat membantu pelajar-pelajar lebih memahami kandungan mata pelajaran yang disiarkan. Semoga berjaya dan terus cemerlang. Terima kasih. Assalamualaikum. Saya Hayati binti Arifin, ibu kepada Siti Khadijah yang bersekolah di SMK Kubu Gajah. Uh, ingin mengucapkan Semoga berjaya dalam SPM dan semua calon-calon uh, SPM seluruh negara. Assalamualaikum, saya Puan Helena binti Mona.